Assalamualaikum, salam. Itulah. Action lepas tu, assalamualaikum bagi, terus. Bagilah space sikit. Abang lama tak syuting ni. Yang gelak sangat belakang tu. Eh, bawah kening ni kena tak? Ha? Oh, okey lah. Oh, ya? Yeah. Dia... Abang nak tengok tu dia bawah, okey abang. Oh. Oh. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya host anda pada hari ini. Saya akan membuat satu keajaiban. Keajaiban? Keajaiban. Keajaiban dan juga kewajiban. Tak langsung. Ketidakbiasaan. Itu saya akan make up isteri saya yang dah cantik. Sebenarnya tak perlu make up. Tapi tak tahulah kenapa. Kan mana nak keluar berhenti saya. Takkanlah nak keluar dengan muka macam ni. Kan, buat malu you je. So. Eh, pulang tangan. Mula apa-apa make up artis saya pulang tangan. Rebrabur pula. Saya ada job ni. Ini bukan Roslan Nasir. Sebenarnya lihat, bukan Roslan Amin. Roslan Amin. Okay. Pun boleh. Okay. So, hari ni saya akan mencuba satu benda yang saya bukan selalu pun tak pernah sebenarnya. Saya make up isteri saya, fast. So. Abang-abang dah cakap intro tu dibuat cepat lah. Okay, mula-mula tutorial. Cara-caranya. Ini tip saya nak bagi kepada suami-suami dan juga bakal suami untuk make up isteri. So, saya akan menghani sila dengarlah saya punya tips ataupun cara-cara dia. Okay. Banyak cakap lah. Okay. Apa, boleh. Okay, mula-mula kita gunakan ni Sparkle Water from Fazura Skincare. Okay. Kita belum release lagi ya, awak dah sebut. Tapi tak apa. Okay, tak apa. Satu rasa sudah pecah. Ini nak mengapa? Sudah tak bagi saya pecah skrip tadi. Roslan, amin. Okay. Saya benarkan. Tutup mata. Oh, so ni first step. Okay, ni first. Oh, okay. Tutup eh. Tutup mata. Okay, oh. Terbanyak ke? Tak apa. Okay. Sedapnya bau, ya Allah. Okay. First, kita letak water base. Nak cakap water base ni untuk... Water base? Okay lah, water boleh, base. Boleh, yang? Boleh. Yang? Ni untuk bagi muka kita segar sebelum kita letak. And ada hydration. Ada hydration. Wangi sangat-sangat. Wangi. So, ni prep wajah kita lah. Sebelum kita nak letak makeup tu, dia rasa segar lah. So, fresh. Okay, and then, second step. Glowing dah muka. Okay. Lepas tu. So, glowing dah, tak payahlah. Cakap. Dah glow. Saya akan mencuba untuk meletakkan maybe water cream. Yes. Pandai Rozan ini. Yes. So, wonder cream ni boleh bertindak sebagai? Wonder cream ni sebenarnya macam tadi, ini adalah base. Base untuk sebelum kita letak foundation ke powder, kita letakkan wonder cream ni. Primer. Okay. Primer ni untuk kira base dia lah. Base lah, betul, betul, betul lah. Tak lah, tapi as primer lah. As primer, yes. Okay. Primer. So, base ni kita letak dulu. Wonder cream boleh dapatkan di official store Azura kita. Azura Skincare. Sikit-sikit lah bang. Ganas je. Okay. So kita sapukan di wajah. Air kena cakap tadi. Okay, kita sapukan di wajah. Bang nak explain kan? Yeah, okay, so first kita dah calik-calik tadi. Kita sapukan di wajah. Dan dia bagi dia sekata di seluruh wajah. Wajah. Tak nak buat asam pedas sikit. Macam ni. Ada rasa sambal sikit, sorry lah. Tadi saya makan nasi dengan sambal. Ya, saya ada bau sambal. Saya tak tahu ni sambal udang ke ataupun sambal ayam. Oh, awak makan lauk daripada campur ya tadi? Restoran campur daripada bangsa ya. Thank you, Ricky. Tangan dibawa sambal sekarang. Tapi tak apa, saya kira ni package. Package! Okey dah. Okey, kita macam kita tengok kita dah sapukan secara sekata, secara rata. Biasanya dah ada lah base makeup tu kan. So next step pula, okey, kita letakkan nak letak powder tu ke? Powder ni even yang kulit bermasalah pun boleh. Sebab saya ni tak suka pakai foundation sangat. Macam everyday kita tak ada masa sapu foundation everyday kan, dan terlalu tebal untuk kulit kita, not so good juga. Betul. Kalau kita yang sejenis pakai foundation everyday. So, yang penting kita punya base tu dah bagus. Ada. Sudah ada. Very moisturizing. So, kita boleh terletak bedak ni terus dia bertindak sebagai tweaking, terus menutupi celah-celah. Dia akan oxidize. Okey, dia akan oxidize. Lepas tu lama-lama dia akan jadi glowing. Yeah. Oh, dia guna macam tu brushnya. Oh, habislah. Oh, besok habislah. Besok habis dah bedak ni. Okey. Ha, nampak kesan tak? Tadi tengok dah nampak dah. Betul, baru letak kan sikit. Ni? Betul, nampak dah. Betul, So bedak ni adalah bedak powder Fazura. Dia flawless. Adalah flawless
Micro face powder. Yes. Letak belah kiri. Okay. Kita letak sikit-sikit dua belah kiri dan kita ratakan. So para suami, para lelaki luar sana, jangan takut untuk mencuba tengok macam saya. Sebenarnya saya gigil juga, tapi saya cuba beranikan diri walaupun tangan saya keras, tapi kita kena berani mencuba kan. Okey, dah. Okey. Dah. Dah. Macam tak sekata je. Tak kata. Kejap. Kat mana yang tak sekata? Okey. Apalah jadi lagi. Okey, cantik meletup. Okey, dah. Okey, so next adalah oh, by the way, tadi saya dah letak eyebrow. Saya dah lukis eyebrow sikit. Sebab keluar rumah kan, takkan tak lukis eyebrow. Lucu orang kang. Betul. Kan? So, abang boleh tambahlah lagi kalau abang tambah. Tambah dengan mascara. So, ni eyebrow pencil. Baru tadi dah letak. Tapi boleh letak lagi lah kalau nak cantikkan lagi tak? Nak ke? Suka yang nampak natural. Oh, ni tak natural. So, yang ni macam dah okey dah. Dah okey dah? Nak tambah-tambah? Tambah sikit lah kan. Betul ke yang ni? Kenapa kalau brown? Habis tu nak colour apa? Hitam. Okey, so kita menggunakan eyebrow pencil ya sekarang. Ya Allah, yang apa jadi ni muka saya? Okey, tak apa. Tak payah tengok cermin dulu. Kita tak tahu apa jadi muka. Tak payahlah buat ni. Tak payah tak ni. Tak bolehlah sebelah aja. Macam mana nak keluar? Okey. Okey, tak payah tengok cermin. So, ini nak touch up pakai ni? Tak payahlah aja. Okey. Tanya lepas tu. Orang jawab marah. Tak apa. Okey, sekejap. Biasa boleh pakai ni? Wipe sikit. Tak payahlah. Okey kan? Sebab nanti you kena buat balik. Apa gelap-gelap kat belakang? Eyeshadow. Yes. Kau nak so. Nak ke my lashes dulu? Yes. Nak beritahu, saya tahu. Okey, sorry. Allah, takut. Bismillahirrahmanirrahim. Terjadi dengan mata aku jadi. Ni, sini eh? Oh, tak payahlah, buat sendiri lah. Buat sendiri. Takut. Pejam mata. Pejam? Eh, buka ke pejam? Tak tahu. Jangan. Sakit. Tak payah. Kita akan letakkan kita punya. So kita akan gunakan eyeshadow palette brown eyes. Ini adalah produk terbaru daripada belum launching lagi. So cantik kita, tak? Cantik tak? So ni adalah color yang Fash selalu guna everyday for daily wear. Memang tak ada color lain lagi letak kat mata ni. No, brown dan juga apa kita punya base color and also our apa tu highlighter. Okay, first saya tak pernah guna tapi saya akan dengan confidence saya akan menggunakan Pure Intention. Okay, Pure Intentions ni kita boleh pakai dekat base eye adjust kita. Jadi nak keluar tak tahu apa jadi muka eye adjust. Okay, so kita akan gunakan Pure Intentions. Okay. So kita letakkan di atas mata. Banyaknya pula. Saya nak kurangkan. Very pigmented eh? Tak apa bang, teruskan. Okay. Abang buat macam abang painting lah sekarang, kan? Oh, memang kat situ ke letaknya? Boleh. Teruskan. Kenapa semua geleng kepala apa jadi muka? Ini adalah base untuk eyeshadow. Okey. Next, pakai mana? Saya nak pakai tunjuk kat kamera. Saya rasa saya nak pakai ini. Rise Above. Tadi ni dah putih, so ni nak macam bagi darker sikit. Darker, okey. Itu banyak je. Tak apa, you can use the brush untuk blend. What brush? This brush. Same brush lah. Sebab brush ni pun boleh blend juga. Kenapa korang gila kepala? Okey, saya akan menggunakan tisu untuk mengurangkan sebab saya rasa macam terlebih. Okey. Dan kumpulan balang gelap tu. Okey. Dah. Angkat. Okey kot. Entahlah. Saya buang dulu. Okey, seterusnya? Seterusnya saya akan gunakan Totally Focus. Which is a darker brown. Darker brown. So dia daripada cerah, gelap dan makin gelap. Okay, kalau macam terbanyak. Okey. Mungkin boleh macam blur sikit ke. Tadi tak ajar. Sorry, ada ali sikit, sorry. Tak apa. Dah rasa dah pun sambal tu nak rasa pun belah lagi. Aduh, okey. Allah. Cantik. Okeylah. Yang penting suami kita cantik kan? Macam mana rupa kita pun suami kita cantik. Di atas okay mata je kan? Di atas mata. Nak tak tidur pun okey. Bawah kening ni kena tak? Okeylah. Oh, yeah. Mel, macam eh? Tak ada nampak ni. Okey. Kau semua tu besar-besar? Oh. Okey.
Okay, so dia punya finishing. Saya akan letak self love. Kenapa bang? Sebab kita kena love ourselves. Oh. Wow. Okay, self love. Okay. Okay. Ni kira finishing untuk eyeshadow. Lama. Wah, first time pun dah hasil macam ni. Ni kalau banyak kali buat ni boleh Rosla Nasir tak ada job berapa ni. So baiklah Rosla Nasir, jadi Rosla Amin lah. Okay. Okay. Ya. Okay, ha, bagi atas ni. Tambah sikit. Ha. Okay. Okay. Tapi saya akan kurangkan sikit. Okay. Yang gelap sangat belakang tu. Tak apalah, dia bau. Maksudnya shadow ni bukan dia. Apa nak dinyata dia bau? Okay, apa? Oh, saya rasa saya ketambah balik. Tambah sikit, sorry ya. Apa? Saya kena bawah sini, kena lebih sikit ni. Powder ni. Sebab saya nampak ada gelap sikit bawah mata ni. Ni so yang kalau ada yang terlebih-terlebih eyeshadow tu, kita boleh touch up balik dengan kita punya powder. Okay. Tepu dah muka ni bang? Ha? Tepu dah? Apa? Oh, tak apa. Okay. Nanti macam ni lah. So, seterusnya kita akan menggunakan maskara. Maskara. Untuk dekat ni bulu mata. Okay. Okay. Wow, ini kalau terlebih ni habis lah. Okay. Nak keluar dinner ni tau. Okay. Oh, tengok orang ni tak? Saya tak bernafas ni, saya tunggu je. Okay. Okay tak? Tak. Oh, okey. Oh. Tapi saya kena pakai ni jugaklah. Tak apa ke je. Ya, yeah, sebab dia tak macam tak bulu mata. Oh, dia macam tak bawah. Bawah mana tu? Okey. Tak okey. Tak okey. Saya kepitlah sendiri. Ha? I kepit sendiri Dia so, cara-cara untuk menggunakan eyelash curler ialah seperti berikut. Nampak tu bang. Kalau abang nak buat tu adik tadi, punya dia. Oh, yang apa? Saya rasa dia macam tak cantik. Oh. Tapi saya tak tahu macam nak betul kan? Maybe boleh pakai balik mascara tu. Pakai je banyak. Jangan. Tak. Apa tu? Aduh, macam mana? Okey je ni. Okey, okey. Okey, okey. Tapi ada melekat-melekat tu macam mana? Pakai tangan. Okey je yang. Okey yang. Jangan, jangan. Okay. Don't move, don't move. Amak ada yang melekat bawah pula. Ayuh, aku kubah aku nak siap ni. Yang. Okey. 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 Same. Okey. Mana? Okeylah. Okey. Dahlah ni. Macam dinding dah aku rasa ni kena cat muka. Kena cat tu pun nyapu ke apa? Okey. So, so kita akan guna blusher. Blusher kita boleh guna matte lippy juga. As blusher. So you pilihlah kalau you nak as my blusher. Matte lippy. Blusher matte lippy? Boleh. Sebab dia boleh pakai as eyeshadow, boleh pakai as blusher, boleh jadi... Ni? Ya. So, you nak kalah apa? Tipu air. Astaghfirullahaladzim. Tak, betul ya. Okey, kita pakai. Okay, boleh pakai blusher, boleh pakai jadi eyeshadow, boleh pakai lipstick. Ha, you nak kalah apa? Tak kat tangan sikit, tak kat sini. Okey, betul. Dab. Letak kat mata dengan apa ke? Pakai ni semua? Tak letak. Bagi hint sikit je buat macam ni. Tak apa, you touch up je with your jari. Macam tu ke? Blend. Soft. Lembut. Tarik ke atas. Macam tu. Okay, slow. Okay, diam sikit. Saya sengaja nak fokus. Yang banyak sangat bergerak. Sekata. Rata. Baru tanya orang. Okay. Wow, amazing. So, okay, bila kita dah settle letakkan matte lippy, kita letakkan glow lippy. Yes, glow lippy. Okay, ini saya nak ajar tips, nak bagi tips sikit lah. Maksudnya untuk lelaki-lelaki kat luar sana. Kalau kita nak makeover atau nak make up kita punya wife, kita kena mula daripada atas. Base daripada atas dan seterusnya turun ke bawah. Itu step by. Jangan risau, teman, jangan tak berani mencuba. Dia kena macam saya ni, berani mencuba. Abang nak pakai saya glow lippy. Ini last kan? Kan? Ya.
Saya rasa ni last. Macam glow lipid kita pun, kita ada macam-macam colour, macam matte lipid juga. Apa beza glow lipid dengan matte lipid? So, matte lipid ni basically untuk bagi lipstick matte colour, bagi nampak dia, colour dia nampak colour. Matte. Oh. Siapa-siapa kita makeup tu lah. So, glow lipid ni bertindak tiga sebab dia dia boleh moisturize, ada colour, ada gloss. Itulah. Yang tu hot pink sebenarnya tadi. Oh, jangan merah lah. Orange? Pink lah. Pink, okay. Alah, I know you like pink. Glow Lippy as a the last product ataupun kita punya finishing lah kan. Alhamdulillah. Hey. Uish, banyaknya. Kau letak kat tangan? Tak. Ini betul kan? Okay. Macam Fah cakap tadi, glow lipi kita ni dia bukan saja boleh menaikkan atau bagi lagi glowing kita punya bibir. Okay, cepat. Okay. InsyaAllah. Oh, and lastly, the finishing. The finishing. Betul, yang ni betul. Oh, ada kipas sekali. Angin bayu membawa diri. Eh, sekejap. Oh. Bawah tu macam apa? Bulu hidung. Tak, sebab dia glowing tadi kan, you spray banyak sangat. Oh, okey. So, dab-dab je lah. Okay. Alhamdulillah. Nak tanya saya ke, puas hati tak dengan hasil? Okay. You okey so, tak? You puas hati tak? Ya, itulah. Tengok-tengok. Okay. Tas bawah. Tas pipi. Okey. Okay, cun. Ha. Alhamdulillah. Not bad, eh? Sebenarnya, not bad at all. Very, very natural. Walaupun kat bibir nak kat setengah jam tadi, tapi saya rasa akhirnya finishing dia very good. Congratulations, Yang. Bolehlah harap, kan? Kalau ada hari-hari yang penat nak make up, kami boleh minta dengan kita. So, thank you so much for my birthday look tonight. And we're going to go off now and pergi dinner sebab macam dah lama. Tak percaya. Cikgu nangis. Okay, Yang. Congratulations. Good try for a first timer, kan? So yes, nak cakap apa lagi? Huh? As a host? So, itulah saya pun rasa macam tak percaya saya boleh make up. Mencabar ya, mencabar. For the first time, menjadi juga. Alhamdulillah. So, lepas ni siapa yang perlukan khidmat saya? Roslan Min. Yes. Boleh call di nombor yang tertera di bawah. Jangan lupa sediakan tisu yang banyak dan bersedialah untuk produk anda. Boleh ke masalahnya saya make up online ni? Lelaki saya dah. Soalan tak ada salah soalan. Okay, itu saja untuk hari ini. Thank you for joining us. We're going off to dinner now. Bye-bye. Bye. Lots of love. Thank you so much for watching. Oh my God.